So today I'll make it a battle we play anime battle. So I need Josie Springer lawan dengan Netflix. So Josie Springer ni takal Tommy. Ni dia. Dan this Zero Wall Zeta Dash. Okay. Josie Springer. Dan next kita ada Dead Phoenix. This kosong Atomic. Yang mana kala ia Beyblade Legend. This kosong. Okay, dan juga Driver Atomic. Okay, so kita battle. Siapa lima markah ya guys? 5 points. So, kita battle. First round. 3, 2, 1, go. Ni, tujuh segini ni fans lah. Ni ada fans. Nampaknya dia Phoenix. Tujuh segini, 1, 0. Second round. Okay. So, so this speedrun akan guna stamina mode pula. Yeah, let's go. 3, 2, 1, go. Bawa lah muka ni. Go. Saat 2-0, so definitely akan guna so HP yang mengguna attack type attack, so let's go. 3, 2, 1, go. Go. So HP kan 3-0. So dia akan fourth round. Kena defense balik. So yeah, let's go. 3, 2, 1, go. Go. Ini menang 3-1. So kita akan guna attack Ryan. So that fix. Sekarang rambut dah. So fourth round. 5 round. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Tak pakai tau. Kedua. So kita next round. So dia akan guna attack lagi. So dia speed kan. Lawan. 3, 2, 1, go. Go shoot. Phoenix menang lagi. So 3-3. So next choose juga kalau guna stamina pula sebab trend dia pun cepat sangat ke. Next round to the next round. 3, 2, 1, go. Go. Kalahkan dia dia Phoenix.
4, 3. The next round. Okay, saya explicakan guna panaskan minyak lagi. 3, 2, 1, go. Phoenix menang 4-4. So next, so Jesus juga akan guna defense. Okay, kita 3, 2, 1, go. Shoot. Gempak guys. So sekarang ada orang dalam 4-5. Pada Phoenix. Okay, Dead Phoenix menang. Pemenang hari ini adalah Dead Phoenix. 5-4. So animate battle yang real life punya, Dead Phoenix menang 5-4. So dalam anime, kalau dalam cerita anime, Dead Phoenix menang juga. Tapi Jojispigan akan burst dan patah tengah. So yang ni dia pun menang juga, King of the Phoenix. So jangan lupa subscribe, like dan komen dan share, and see you guys next time. Bye bye.